Okay, Assalamualaikum. Saya Zu dari Bentong Pahang. Saya nak ceritakan pengalaman saya tentang guna minyak reba asma ni. Asalnya dulu adik saya yang kecil selalu sangat kena lelah, batuk-batuk, semput sampai kena tahawat beberapa kali. Lepas tu saya selalu up dalam status ceritakan pasal keadaan adik saya tu. Dan kenal dengan seorang kawan ni, dia promote pasal minyak ni. Dia cakap minyak ni boleh lah untuk batuk-batuk kahak, semput-semput tu boleh guna. So saya try dulu yang 10 ml yang botol kecil tu. So bila try tu saya tengok ada perubahan. So kita orang pun satu family suggest terus beli yang besar macam ni sebab jimat, boleh guna untuk macam-macam kegunaan. So saya rasa benda ni elok ada kat rumah lah. Maknanya untuk kecemasan macam-macam kegunaan dia. Macam luka-luka pun boleh guna, bukan hanya untuk batuk-batuk ke, ataupun memang kita terkenal dengan minyak ni sebab batuk. Kalau yang untuk semput-semput tu boleh pakai. Saya pun sekarang ni saja juga minyak ni kat kawan saya. Baru ni kawan saya pun mak dia semput, orang tua kan. Maknanya dia pun guna, Alhamdulillah, orang India guna pun elok. So saya prefer eloklah minyak ni ada ke semua kat semua rumah orang lah. Memang elok sangat-sangat untuk emergency.